ini. Member yap. Ambil bila eh. Kau kemik, kau kemik. Siapa jaga ulu? Dia seorang je. Kimi jaga ulu, Kimi. Airi ya, Airi jaga ulu. Airi jaga ulu. Bawa bawa jaga mid bawa. Aduh. Aduh. Meru kedua. Dia push tu ya. Hui. Nak ada benda ni. Aku beri dia. Tak ada. Ada satu lagi, Erin. Tak ada, dah situ. Ulu dua stack, ulu dua stack. Dah get dua doh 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 hole ya. Satu lagi bos. Degi doh doh. Ah, meru satu meru kita. Mida mida. Meru meru dia tu. Mata batu ni mata batu. Itu pun hakik. Top kita satu. Top kita top kita top kita. Top kita masuk merah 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 Aaron. Nah. Ni restoran, restoran. Okey. Eh apa hari dia? Ya. Tu reset. Kimak. Ya bau. Mana bos? Dekat dalam ni respon tu. Nero ni. Ada lah Nero orang dua. Tiga. Aku gas aku. Aku gas aku dah gas tadi. Ni satu Nero. Ya ya. Water tu tu. Water tu eh. Water tu mana? Aku keluar sial lah. Aku keluar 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 keluar. Aku dia satu penuh. Tak ada gini. Dah top dia down. Mati mati. Dekat bawah house dia tu. Tak ada, bawah house tak ada. Mati lah. Okay, satu Nero, satu bawah house dia. Boleh hidup. Hey, tadi. Top dia, top dia. Top dia, top dia. Top, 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 top lagi ni. Top dia, keluar. Dia pergi London, London. Jembatan batu, jembatan batu. London, London. Dia tak putih kot. Tak putih. Budak aku satu, budak aku satu, budak aku satu. Tak bawah, kucing kita ada. Wood, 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 wood. Bodi wood, landin, landin, landin. Landin. Dulu eh, landin. Okay. Okay, kitchen tu, kitchen tu. Ya, pantat tu lagi. Ada dua lah lagi. One more, London Bridge. Jabatan, jabatan lu, jabatan, jabatan. Dah dah. Eh, babi dia ni. Mesti ada ni lah. Wih, long tu lah. Dua sel. Dua. Satu lagi, satu lagi. Dah dah. Excellent. Nero. Dua, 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 dua. Jaga satu tempat lah. Jaga satu tempat ke? Kan mohon. Dulu satu lah. Tak, dekat bridge. Dekat kiri, bridge kiri. Satu lagi ya. Boleh aku, boleh aku, boleh aku. Dah, dah, dah. Lu dulu. Kefe, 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 kefe.
Eh, Andrea ni siapa babi? Degi London eh, London. London. Boleh aku satu, pusing. Boleh aku pusing. Gas. Ha? Kita lagi. Ada tu Nero kita. Nero kita ni. Nero kita? Haa, kita dah. Mati. Haa. Boleh aku satu. Nero tu. Kota lah. Angkat boleh angkat? Boleh. Boleh. Layar ni, layar. Lama. Tak ada batal lagi. Tok house lah, tok house lah. Tok dia. Netok. Ulu datang ni. Sebelah aku ni. Omega. Ada buat. Jaya. Ada. Mereka tak ada. Buat jaga sana lah, jaga ni house dia. Jaga house dia. Jaga house dia. Kimi jaga base sekejap. Nero kita. Bang. Eh, body. Nero kita. Haa. Top dia jaga. Buat jaga top dia. Jaga. Cafe dia. Aku jaga Nero. Eh, jembatan kanan. Malu smoke, tak nampak. Nero pusing lah, Kimi. Nampak weh bro, Kimi. Dia masih kat udang. Ada dua lah. Wood. Nero. Kita dah push lah, bos. Eh, flag apa? Begitu. Eh, wood satu. Pogat. Wood pusing eh. Pogat dia. Pernah dia. Stop dia, Kedi. Dah. Headshot. Dah bilik. Dah. Nero ke? Dah. Kefi. Nero. Kefi, Nero bos. Nero atas bos. Free bos. Bos free. Yeah. Dekat. Okay, dah. Push bos. Apa? Kita apa? Haa. Nero dua. Haa, budak aku. Nero dua. Nero kita tu. Sial lah. Dia naik tau house lah. Betul kanan. London. London dia tadi. Dekat top kita tu. Top kita tu. Atas balik lari! Ramai lah. Haa. Jari. Dua. Jaga Nero, Kimi! Jaga Nero! Weh, pantat! Belakang! Belakang ni! Satu lagi Nero! London, Aaron! London, mana gila London? Tu London.